Ya Allah, hai susahnya. Cepat. No, you gotta sound it. Vibrate. Oh, that. That's how it comes out. No. Oh. Bunyi lembut. Oh. Oh. Bunyi lembut. Dia tak ada benda pun. Kenapa benda dia? Dia lubang aja. Macam mana boleh berbunyi ni? Ni plastik. Sebabnya tak best. Macam mana ni? Ni, dia boleh. Sorry, bud. Baby. Tak situ. Bunyi gajah pula. Live lah bunyinya. Mana ni tak boleh bunyi? Kan cakap. Tak tacap ni. Haa, macam tu. Lebih kurang lah. You must get the vibration between your lips, alright? This is how you do it. Okay, mari kita tanya partner antara Jerman dengan Sepanyol. Ini dia. Sekejap. Tukang telek. Sotong telek. Sotong kurita nak peluk. Sotong kurita nak peluk bendera mana? Nampak? Itu dukun sotong kat Malaysia ni. Aduh. Kau perlu tanya lagi lembu kat Malaysia. Sila kan? So, Spanyol atau Jerman? Tunggulah sotong kurita tu cakap Selangor. Selangor pula.